terima kasih Elisan semua. Terima kasih, terima kasih Elisan. Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini hari terakhir kami sebagai pekerja Panasonic yang membawa motor parking kat sini. Ini hari terakhir lepas ni kita masing-masing bawa haluan kerana dari kat Panasonic untuk kami semua. Saya harap lepas ni sahabat-sahabat saya dapat pekerjaan yang baik. Dan ini hari ni dah pagi yang terakhir. Very fine. Kami semua scan. Suasana pagi 20 hari bulan 11 2023. Beginilah keadaan. Kereta pun dah lengang. Suasana pagi penting. Semuanya masih ceria lagi. Biasa benda ni akan berlaku bila dah hampir-hampir nak balik kan. Harap pagi ni semuanya dapat kekalkan keceriaan. Bos bulan 3 kan? Ini bulan 12. Kalau kita seribu kau berisah. Kau ni masuk kita nak mesti. Kamu tak apa. Pukul 5 sekarang tengok macam mana. Pagi pagi. Assalamualaikum. Pagi ni ada perhimpunan terakhir untuk member-member yang keluar pada bulan 11. Assembly yang terakhir.
all of you today. Thank you for your attendance. Good morning. Selamat pagi. Gembira dapat bersama anda semua pada hari ini dan terima kasih saya ucapkan di atas kehadiran anda. The first announcement of closure be made on 3rd March 2023. And now we are here on 20th November 2023. 8 months gone very fast, and today there are total of 238 employees terminated with effect of today. And that bring us to the end. Pengumuman penutupan pertama telah dibuat pada 3 Mac 2023. Dan kini kita berada di sini pada 20 November 2023. 8 bulan berlalu dengan sangat pantas. Dan hari ini terdapat ramai 238 pekerja telah ditamatkan perkhidmatan pokok batu hari ini. Dan itu membawa kita ke penghujungnya. I cannot thank you enough for everything you have contributed to PAPRGMY. Leaving a job, an emotional process, knowing I have your support and dedication, makes our company achieve the daily production and sales accord degree, but it's such that this cannot continue long. Saya rasa ucapan terima kasih saya masih tidak cukup untuk semua berbanding apa yang telah anda sumbangkan kepada PAPRDMY. Meninggalkan pekerjaan adalah satu proses emosi. Saya merasai sokongan dan dedikasi anda menjadikan syarikat mencapai pengeluaran dan jualan harian dengan sewajarnya. Saya mengambil sedikit masa untuk menyesuaikan diri anda pada langkah kejayaan anda yang seterusnya. Jaga diri dan jaga keluarga. Kesihatan anda adalah aset terpenting. Faedah penamatan yang diberikan kepada anda hendaklah dibelanjakan dengan bijak. Sekian, terima kasih. Okey, sekarang kita akan menyampaikan sijil dan cenderamata kepada yang terlibat. Kita akan memanggil nama masing-masing untuk menerima. Thank you.
bola Mat Amin. Fazidah binti Puasa. Zainul bin Ibrahim. Fahmi bin Mustafa. Mazita binti Yusuf. Rabu. Azhar bin Ahmad. Ahmad Fairuz bin Nuranidah bin Yahya. Azizul bin Ibrahim. Muhammad Sani bin Hassan. Muhammad Anizam bin Misran. Amir bin Muhammad. Jamaliah binti Umar. Muhammad Fauzi bin Osman. Safuddin bin Hussein. Satya. Jong Jidat. Siti Nur Zakia binti Ibrahim. Yusri bin Hussein. Yusri bin Hussein. Hairul Nizam bin Jantan. Buhari bin Tamir.
bin Syafi'i. Muhammad Hairi Ahmad bin Abdullah. Ramli bin Mahan. Rubita binti Abdul Rahman. Sani bin Cidik. Mananga, anak perempuan Balakrishnan. Nazim bin Zainal Abidin. Rohani binti Rahman. Suhaimi bin Samiot. Asami bin Semat. Faizal bin Sa'ad. Eng Jing Ho. Aidi Fukti. Kamaru Zaman bin Rahman. Kamaru Zaman. Yunain Ahmad. Bin Ibrahim. Muhammad Razi bin Matjai. Muhammad Nuri Syam. Muhammad Nuri Syam bin Anwar. Abdul Halim bin Muhammad. Abdul Halim bin Muhammad. Ismail bin Abidin.
Bahtia bin Lahman. Nur Liza binti Mustafa. Rizal bin Muhammad. Lai Tiki. Zaida Mansura binti Muhammad Daud. Lim Yu Yen. Osman bin Abdul Rahim. Mazli bin Zainuddin. Good. Muhammad Azman bin Zainuddin. Alamak. Saya berasa dia dekat. Awak steady ya? Kalau kalau rasa goyah, buka sini. Buka sebelah sini, sebelah sini. Pasal saya dah dekat ni. Saya belum pergi lah. Pasal lepas mandi, saya... Muhammad Khairi bin Arif. Kalau awak rasa goyang, awak bukan sini cepat rasa tu, tinggal. Oh, lama. Tak biasa jadi krimen apa ya? Belajar. Elmi Haji bin Abu Shah. Zakaria bin Salih. Muhammad Abdul Aziz bin Samudin. Oh, ya, weh. Okey. Okey. Oi, menggigit tengah aku. Bau sekejap. Raizat bin Abu Bakar. Syahrir bin Saman. Kok, duduk kok. Duduk. Ha, duduk, duduk. Hei Jang Hyang. Muhammad Syaril bin Rahim. Muhammad Nizam bin Abdul Rahman. Ali.
Zaini bin Juno. Masri bin Johari. Azmi bin Hussein. Azmi bin Hussein. Ruhainuddin bin Sabtu. Salatia binti Nani. Nurul Hasniza binti Osman. Rohani binti Azman. Muhammad Rizwan bin Osman. Muhammad Fairuz bin Abu. Muhammad Yasirun bin Majatim. Suryati binti Mazlan. Zaliha binti Hashim. Muhammad Solihin bin Abu Hassan. Suhaimi bin Ahmad. Hamid. Suhaimi bin A. Hamid. Nurliana binti Hirun. Muhammad Helmi bin Hamid. Faizatul Hul bin Abdul. Muhammad Suhail bin Blik. Binti Saleha binti Mat Sarif. Binti Saleha binti Mat Sarif. Nazrianti binti Jamaluddin. Nora Sila binti Hamid. Muhammad Shah Abuji. Tak, macam mesti juga.
Muhammad Noh bin Mataki. Nurul Syahidah binti Mat Arif. Muhammad Kamal bin Ismail. Mat Yunus bin Mahathir. Nur Abidah binti Taha. Jafri Harun. Raiful Izwan bin Zakaria. Adi Iskandar. Muhammad Hasbullah bin Mat Sharif. Aspalela binti Abdullah. Zaki bin Muhammad. Zaki bin Muhammad. Nur Fahana binti Sirup.
Diana binti Hirun. Idris Kumarsyah.
Muhammad Hazri bin Uthman. Muhammad Syahid bin Suhaimi. Zahrul Aizan. Muhammad Mahabub Alam. Muhammad Mahabub Alam. Ruhul Amin. Ruhul Amin. Arif Hussein. Arif Hussein. Muhammad Syaim bin Mokhtar. Sahidul Islam. Sahidul Islam. Muhammad Arif Hussein. Muhammad Golam Ibra Ibria. Pak Ramil Mola. Mas Nizam Udin. Mahendi Hasan. Muhammad Sakur Mia. Nuruddin Sheikh. Nuruddin. Okay, semua dah muka DJ lah. Ini semua DJ pekerja-pekerja veteran ni. Mat Rizal Karim Usul. Mat Fujun Ali. Mat Fujun Ali. Muhammad Najib bin Muhammad Rafi. Hidup Najib. Aduh, kacau. Muhammad Najib bin Muhammad Abu Bakar. Kan orang mati sikit kau kacau. Bunuh lah dia ni. Kan orang mati sikit kacau. Johan Syarif. Mat Johar bin Mansur Amin. Bilal. Thank you.
Dah kena buang, dah kena. Dah kena buang, dah kena buang badan muka. Okey, untuk majlis pagi ini sampai di sini dulu, kita bercurai. Terima kasih pada MB dan Cik Zul di atas kesudian melayan kena-kena urut kita. Alhamdulillah pagi ini semuanya berjalan lancar. Okay, come. Thank you.
bergetar jiwa di persada bercahaya. Pertemuan harapan pertama kalinya. Bergetar jiwa menghadapi mimpi-mimpi sukar dipercaya. Pintunya terbuka. Di sini jua memori tercipta. Walau seketika terjalin kasih kita, mungkin di sini kita akan terpisah. Kenangan bersama tiada ku di hatiku terukir di bintang.
di sini kau dan aku terbiasa bersama menjalani kasih sayang bahagia ku denganmu. Kalau pagi kat sini mungkin depan ni kita datang juga. Itulah.